Jom masak kari ikan tak guna santan. Mula-mula kita ambil daun kari. Sediakan halia, bawang putih, bawang merah, asam jawa, kayu manis, bunga lawang, halba campur, serbuk cili dan kari ikan. Tumbuk kasar halia, bawang putih dan bawang merah. Nak blender pun boleh. Campur satu sudu serbuk cili dengan satu pack serbuk kari. Tambah air dan gaulkan sampai jadi paste. Panaskan dua sudu minyak. Masukkan bahan yang ditumbuk, kayu manis, bunga lawang, halba campur dan daun kari. Bila dah naik bau, masukkan paste, masukkan air dan juga asam jawa. Masak dengan api perlahan sampai pecah minyak. Bila dah pecah minyak, masukkan ikan, kemudian tutup untuk 5 minit. Lepas 5 minit, boleh masukkan air. Gaulkan bagi rata. Perasakan dengan gula dan garam. Boleh adjust rasa dia dengan tambah garam, gula atau air asam. Bila rasa semua dah ngam, barulah tambah bendi dan tomato. Siap. Sedap tak? Sedap.